Hai semua, untuk assignment kali ini saya akan membentangkan tentang tarian Sumanggak etnik Tombonua. Oke, sebagai pengenalan, sebelum saya menjelaskan dengan lebih lanjut tentang tarian Sumanggak, saya akan menjelaskan terlebih dahulu tentang etnik Tombonua. Suku kaum Tombonua ini berasal daripada rumpun Paitanik dan mereka berbahasa Tombonua. Majoriti etnik Tombonua ini berasal di daerah Pitas dan ada beberapa kumpulan yang lain berasal dari Kota Marudu, Kudat, Sandakan, dan daerah yang lain di Sabah. Sekarang saya mau menjelaskan tentang tarian Sumanggak. Tarian Sumanggak pada asalnya berkait rapat dengan upacara Moin Samung, yaitu menyambut kepulangan pahlawan yang membawa kepala musuh daripada aktiviti mengayau. Kemudian dari zaman ke zaman, tarian Sumanggak ditarikan di majelis kematian orang kampung pada zaman pemerintahan British di abad ke-19. Dan akhir sekali pada zaman 1980-an, tarian ini diolah semula oleh Swana Kabora dan ditarikan di majelis keramaian etnik Tombonua sehingga ke hari ini. Tarian Sumanggak ini telah diadaptasi daripada cerita seorang Bobolian yang terkenal dengan ilmu perubatan, yaitu Odu Ontoy, yang telah dipenggal kepalanya oleh musuh ketika beliau sedang melakukan upacara perubatan sambil murinaat di atas tempat perubatan. Kemudian, ketua etnik Tombonua yaitu Aki Datuk dan pahlawan-pahlawan kampung mengejar musuh dan memenggal semua kepala musuh lalu dibungkus dengan daun palas. Seterusnya, Aki Datu meniup sangkakala sebagai isyarat kedatangan mereka selepas bertumpur dengan musuh. Bobolian pula menghayun parang bagi menghalau roh jahat daripada mengikuti Aki Datu dan pahlawan-pahlawan kampung. Pergerakan dalam persembahan tarian Sumanggak ini diolah berdasarkan kesesuaian pakaian tradisional etnik Tombonua itu sendiri. Jadi bagaimanakah kostum tarian Sumanggak ini? Hiasan kostum tarian Sumanggak ini dari kepala hingga ke ujung kaki mempunyai maksud dan maknanya tersendiri, juga fungsi dan simbol tersendiri yang diperlukan dalam sesebuah persembahan. Bagi penari lelaki, mereka akan memakai pakaian berwarna hitam sama seperti kebanyakan etnik di Sabah yang menjadikan warna hitam sebagai warna asas dalam kostum mereka. Contohnya etnik suku kaum Lungus, Dusun, Idahan, dan lain-lain lagi. Untuk penari perempuan pula, mereka akan memakai kostum berwarna-warni ataupun berwarna hitam. Baju berwarna hitam digunakan untuk persembahan tarian kebudayaan yang didaftarkan di kebudayaan Sabah, manakala baju berwarna-warni digunakan pakai untuk hari-hari kebesaran atau persembahan. Untuk hiasan kepala bagi penari wanita, mereka akan memakai sanggul berjuntai yang diperbuat daripada cebisan kain yang dinamakan sebagai banglu, selendang yang dipakai pula dinamakan sebagai lampoi, dan skirt yang dipakai oleh penari wanita mempunyai ropol di bahagian atas dan di bawah yang dinamakan jarat. Untuk iringan alat musik pula, tarian Sumanggak diiring oleh musik kulintangan dan gong. Setiap satu daripada kulintangan itu adalah mempunyai ukuran berlainan dan mengeluarkan bunyi notasi yang berbeza. Selain itu, tarian ini juga diiringi oleh dua gong besar. Gong dipukul mengikut rentak lagu yang dimainkan. Ada kalanya, gong ini dimainkan mengikut rentak musik sesuatu tempat. Contohnya, paluan gong daerah Pitas dan daerah Penampang adalah berbeza. Apabila gong dimainkan, bilangan paluan berbeza-beza mengikut keperluan masyarakat setempat. Kedua-dua alat musik ini dimainkan dengan serentak untuk mengiring tarian Sumanggak. Seterusnya ialah dari segi penggunaan prop. Tarian Sumanggak ini menggunakan prop daun silat sebagai salah satu yang melambangkan ritual pemujaan roh kepala yang diikat pada daun silat pada zaman mengayau. Selain itu, libu ataupun nyiru juga digunakan sebagai salah satu prop yang dipegang oleh penari perempuan. Dalam persembahan tarian Sumanggak ini, libu ataupun nyiru yang diisi dengan beras dipegang dengan kedua belah tangan penari perempuan yang diletakkan di paras perut mereka. Apabila penari perempuan mula mengenjut-enjutkan kaki mereka, libu yang dipegang akan diangkat dan diturunkan secara berulang-ulang kali dan kemudiannya digerakkan ke kiri dan ke kanan mengikut rentak irama musik. Yang terakhir saya akan menjelaskan tentang ragam gerak dan pola lantai untuk tarian Sumanggak. Tarian ini terdapat 7 jenis ragam gerak utama, yaitu enjutan kaki, meletakkan daun silat di bahu penari lelaki, moniri libu atau dalam bahasa Melayunya menampi nyiru, menghayun kedua-dua belah tangan, mengangkat daun silat, menabur beras ke sekeliling, dan mongin samung, yaitu ragam gerak berinteraksi antara penari lelaki dan penari perempuan. Untuk pola lantai pula, daripada bentuk bulatan besar, pola lantai diubah kepada bentuk V.
dengan penari lelaki di sebelah kiri dan penari perempuan di sebelah kanan. Pada ketika ini, mereka akan bersedia untuk melakukan pergerakan mongin samung, yaitu bertemu antara pasangan penari lelaki dan pasangan penari perempuan. Apabila jeritan kedengaran, pola lantai akan bertukar daripada bentuk V kepada bentuk X dalam posisi penari masing-masing. Menurut Soana Kabora, ragam gerak ini bertujuan untuk menjadikan seluruh koreografi tarian kelihatan menarik, dan ragam gerak ini tidak mempunyai kaitan dengan upacara mongin samung yang sebenar. Ketika jeritan kedengaran buat kali ketiga, penari perempuan akan mula mengenjut-enjut kaki ke sebelah kanan penari lelaki dan terjadi pola lantai berbentuk seranting secara berpasangan. Setelah kiraan dalam 1x8 dilakukan, setiap pasangan akan mula bergerak ke hadapan pentas dalam bentuk barisan melintang, kemudian berpisah menjadi 2 barisan, penari perempuan di hadapan dan penari lelaki di barisan belakang. Sekian pembentangan dari saya, terima kasih.